Hot FM. Yeah, bro, super. Datang hati bagai permata. Luangkan masa untuk bersama. Seronok, yeah. Kejap lagi, ingat. Korang kena mengadap dan kena marah. Alah. Tapi sekarang kita suka-suka dulu. Dia bagi tahu. Hari ini memang layak. Diorang setiap pagi akan dipanggil bilik bos untuk dimarahi. Sekarang ini kita nak test abbreviation. Abbreviation? Yes. Betul. Maknanya dia ada singkat nama singkatan untuk sesetengah perkataan. Baik. Dan korang kena teka apakah ianya. Apakah ia AM? Pagi. At morning. At morning. Betul. At morning. After midnight. Okay. After at morning. Ya. Sebenarnya 10 at morning. Contoh 10 AM. Yeah, yeah. Jawapannya antemeridium. Antemeridium. Antemeridium maksudnya dia diambil daripada bahasa Itali. After midnight maksud dia. Sebenarnya dia memang antemeridium, tak ada benda oh, lain. Oh, tu lah maksud dia. Itali ke bukan Arab ke? Wow. Ante. Ante. Yang kedua PM pula. Postmortem. Perdana Menteri. Prime Minister. Oh, biasa PM ni Prime Minister. Habis, private message. Habis 10 PM? 10 pervert man. Past meridium. Ah, ini. Past meridium. Paste. Post meridium. Wow. Ada pas sikit lagi. Alamak. Pas dengan post beza. Aduh. Jadi korang masih lagi kosong. Dan dia akan affect korang punya Instagram eh. Kau kena delete Instagram. Apa ni? Gila ke apa? Cak. Dan okay. Tu follower kita ramai pada dia. Kita mulakan dengan saran Cak. Kita mulakan dengan saran Cak. Okay. DP. Down payment. Dama Sarah Perdana. Alah, your DP. Your display picture. Instagram. Display profile. Display picture. Picture. Yes. Okay. Ajak yang betul. Yes! Oh, no. Ayuh, orang masih lagi tak ada picture acik kau. Picture kau apa? Next. USB. Okay. Interruptible support supply board. Very good. Interruptible supply board. Undisputed. Short. Bambang. Okay. Ulu Selangor Berhad. Education dia ni macam mana? Universal Serial Boss. Boss ke bus? Boss. Boss. Aku, UK? Boss. Biasa kita sebut USB. Apa nama dia? Universal Serial Bus. Hey, pinjam Universal Serial Bus sekejap. Ah, orang tak bagi USB? Janganlah sampai mengecek. Awau. Min X6BE. Apa benda tu? Minimum number. Okay. Easy? Tak tahu. Ini apa minta kira-kira untuk ukur tanah kot. Minta abek. Minta number? Minta number. Ajak betul. Yeah! Oi, sorry ya, kita tak boleh bincanglah. Alamak. Minta number apa benda? Bincang ajak masa dulu round kot. Biasalah kita kalau ada dah bincang. Dah ada bincang hari ni shake aja eh. Wow, shake aja. Lagi satu. ETC. Exactly. Example. ETC? Dia macam, you know. Contoh. Kalau kita tulis, example. Example. Apa ETC tu? Example. Itu perkataan lain. Ni yang ETC. Apa maksudnya? Example. ETC. Teruk cedak. Example through communication. Ni orang selalu sebut kot. Potato, tomato and... ETC. Dia kalau tulisan tu ETC, tapi kalau kita sebut kita dan lain-lain. Dalam bahasa Melayu dia. Tomato, potato and equal. Yang lebih kurang sewaktu dengannya. Et cetera. Et cetera. Korang tak pernah dengar? Et cetera tu apa? Satrianio. Pernah dengar? Susah lah, Acap. Apa tu? Okay, disebabkan Ajak menang, korang Fizi dengan Syah lah kalah dua-duanya. Korang dikehendaki upload satu gambar dekat Instagram dengan caption penuh dua line hanya menggunakan bahasa WeChat. Ya? Yeah? Oh. Macam mana nak tulis tu? Macam mana? Itu kena fikir lah. Nanti minta number. Eh, jom. Nanti kita sekarang. Kita sekarang lah, jom. WeChat? Ada alasan kan? Bini aku tak bagi tau, tapi kalau serancak paksa sebab kerja. Paksa macam ni, macam mana nak kena install balik WeChat? Buat syuk. Wah, ini kerja ni. Terima kasih serancak. Hot FM.
Bye.